Okey, cara nak buka dia ni. Buka rack ni kan. Okey, kita buka ni dulu. Okey. Kunci ni masuk sini. Okey. Lepas tu ini kena angkat ni. Tak. Ini benda ni kena tarik. Okey. Biasa dia duduk macam ni. So kita tarik dia. Tarik. Tarik. Tak. Okey. Dah boleh buka.